Berikut merupakan keputusan perlawanan Piala Asia pada hari ini di minggu ketiga pada hari Selasa 23 Januari 2024. Untuk keputusan perlawanan Piala Asia pada hari ini, pasukan kebangsaan Iran menewaskan pasukan kebangsaan Uni Emirat Arab dengan keputusan akhir 2-1. Sementara itu di perlawanan lainnya, ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Hong Kong yang ditewaskan oleh pasukan kebangsaan Palestina dengan keputusan akhir 0-3. Sementara itu di perlawanan sebelumnya, ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Australia yang bermain seri 1-1 melawan pasukan kebangsaan Uzbekistan. Dan ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Syria yang menewaskan pasukan kebangsaan India dengan keputusan akhir 1-0. Kemudian untuk jadwal perlawanan seterusnya, pada hari Rabu 24 Januari 2024 ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Irak yang akan melawan pasukan kebangsaan Vietnam pada jam 7.30 malam waktu Malaysia. Dan ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Jepun yang akan melawan pasukan kebangsaan Indonesia pada jam 7.30 malam waktu Malaysia. Lalu untuk top gol sementara Piala Asia 2023 ada Akram Afif dengan 3 gol, Aiman Hussein dengan 3 gol, Jackson Irvin dengan 2 gol, Lee Kang In dengan 2 gol, dan Mahmud Al-Mardi dengan 2 gol. Kemudian untuk top assist sementara Piala Asia 2023 ada Samam Khodas dengan 2 assist, Yasin Al-Naimal dengan 2 assist, Al-Mus Ali dengan 2 assist, Ahmed Al-Hajjaj dengan 1 assist, dan Akram Afif dengan 1 assist. Dan berikut merupakan kedudukan terkini Piala Asia 2023 selepas perlawanan pada hari ini.